妙なら。 Feel what?
양구로 으누 와후 와우랴르꾸 아랴구 왕바오 왕이라 왕 아갈구 아와우 갈
Ya. La mafetera. Wagon. Agian. Ag. Tene. Ya. Baguji. Bawag. Lunati. Bagu. Luya. Adonai lagi. Bien. Aduh. Prabu. Aduh. Duluk ya, Lil. Ya. It. Bam. Lim. Oh. La. Wahoo. Wahoo. Manjira hutio. Adu. Adu. Thank you.
Wahu. Wahu. Wahi. Thank you.
にしてやる。We will find.